Hei, Cik Mon. Awak buat apa tu? Oh, awak tak nampak ke? Saya tengah sidai kain. Oh, patutlah busy. Kenapa kita duduk rumah je? Kenapa kita tak terbang ke mana? Awak tak tahu ke? COVID-19 meningkat atau antibody awak dah capai level 99,000. Bukan awak pergi buat senarobik kat luar tadi ke? Hai, saya Cik Man. Hai, saya Cik Mun. Hai, saya Cik Mun. Hai, saya Cik. Dah, lepas ni.